murid-murid tahu apakah itu ilmu mantik? Ilmu mantik adalah ilmu yang digunakan untuk menjaga akal manusia daripada berfikir secara salah dan untuk membina hujah yang sah dan juga tepat. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan mempelajari satu topik daripada ilmu mantik iaitu dilalah wa anwa'uha. Dilalah terbahagi kepada dua bahagian iaitu dilalah lauziyah dan juga dilalah ghairul lauziyah. Dilalah lauziyah ini disertai dengan lafaz manakala dilalah ghairul lauziyah tanpa lafaz iaitu menggunakan bahasa isyarat ataupun body language. Dilalah lauziyah terbahagi kepada tiga iaitu akliyah, tabi'iyah dan juga wada'iyah. Akliah ni kita mengetahui melalui akal fikiran. Contohnya, Al-Kalam fi wurfa ala wujudil insan. Adanya suara dalam bilik menunjukkan adanya manusia. Okay, yang kedua, Tabi'iyah iaitu kebiasaan. Contohnya, Atta'wuhu ala alam Maksudnya, bila kita mengeluh ataupun mengaduh menunjukkan bahawa kita dalam kesakitan. Dan yang terakhir adalah Wad'iyah iaitu yang dicipta ataupun yang ditetapkan oleh manusia. Contohnya, al-insanu adal haiwainu natik. Yang bermaksud, manusia ini adalah binatang yang boleh bertutur. Seterusnya, jila lahwai juga terbahagi kepada tiga pembahagian iaitu yang pertama, akliya yang dapat diketahui melalui akal dan juga berfikir. Contohnya, Asarul kodami fi Roman alal muasir. Kesan tapak kaki di padang pasir menunjukkan adanya orang yang meninggalkan kesan tersebut. Dan yang kedua, tau bermaksud uh, kebiasaan. Contohnya hamrotu wajhi alal haya merahnya muka menunjukkan malu. Dan yang terakhir, wadu yang bermaksud uh, yang uh, ketetapan. Eh, yang dicipta oleh manusia. Contohnya isyarat biroksi ila asfeli ala makna na'am wa ila a'la ala ma makna la. Isyarat kepala ke bawah menunjukkan makna ya dan isyarat kepala giling menunjukkan makna tidak. Di antara keenam-enam didalah yang cikgu katakan tadi, hanya satu sahaja yang diterima dalam ilmu mantik iaitu dilala lausia al wadiyah Iaitu dilala yang menunjukkan lafaz eh, yang ditetapkan oleh manusia juga terbahagi kepada tiga bahagian iaitu al-mutabakiyah, tadamuniyah dan juga al-iltizamiyah. Yang mana al-mutabakiyah ini bermaksud satu lafaz yang menunjukkan maknanya. Contohnya rumah. Bila kita tengok rumah, kita tahu dalam tu adanya tandas, adanya ruang tamu, adanya dapur. Jadi semuanya terkandung dalam rumah. Dan yang kedua, tadamunia iaitu sebahagian sahaja. Contohnya, al-ma'ahad ala ahadi fusulihi. Ia bermaksud kelas menunjukkan sebahagian daripada sebuah sekolah. Dan yang terakhir, al-iltizamiyah iaitu kelaziman yang mana luar dari mana tapi lazim baginya contohnya as-salasa al-fardiyah yang bermaksud nombor tiga ialah nombor ganjil ganjil itu tidak bermaksud kepada tiga tetapi kelaziman tiga itu di dalam kategori yang ganjil